Tak tinggal apa-apa. Tu aku tak nak telefon. Sekurang-kurangnya ucapkanlah selamat tinggal. Simpan untuk aku ya. What? Ambil je lah. In case ada emergency. Just me and my car for a while. Beritahu Siti. Beritahu Siti, aku... Oh, just goodbye, guys. See you soon. Not in college. Yeah. Bye. Kenapa banyak sangat barang atas kereta you? Walau tak mampu lafaz salam perpisahan, pasti kukira detik bertemu lagi.